Baik, seramai 1.76 juta atau 49.8% kanak-kanak berusia 5 hingga 11 tahun di negara ini sudah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin COVID-19 setakat 2 Ogos. Timbalan Menteri Kesihatan Dato' Dr. Nor Azmi Ghazali berkata, daripada jumlah itu, seramai 1.5 juta kanak-kanak atau 42.3% lengkap menerima dua dos vaksin, manakala lebih 1,000 kanak-kanak dalam kategori moderate to severe immunocompromised mendapat dos ketiga bagi melengkapkan vaksinasi primer sebanyak 3 dos. Beliau berkata peratusan itu masih rendah berbanding jumlah kemudahan vaksin yang disediakan untuk golongan terbabit. Persoalan ketika ini, haruskah kita bimbang dengan jumlah kanak-kanak lengkap divaksin bawah 50% memandangkan kes mula mencatatkan peningkatan sejak kebelakangan ini. Baik, untuk mengulas lanjut, kita nak bersama dengan pakar pengurusan risiko kesihatan persekitaran dan pekerjaan Universiti Malaysia Sabah, Profesor Madya Dr. Shamsul Bahari Shamsuddin. Selamat tengah hari, Prof. Selamat tengah hari, Gigi. Apa khabar? Khabar baik, Prof. Baik, pertama sekali, persoalan utama ketika ini berkaitan dengan vaksin kanak-kanak. Adakah perlu kita bimbang dengan peningkatan semula kes harian dan peratus kanak-kanak yang lengkap di vaksin ini yang masih di bawah 50%? Pandangan Prof. Baik, kalau kita lihatnya, sama ada kita perlu bimbang atau tidak bimbangnya, saya suka melihat kepada dua pandangan yang berbeza. Sebab dalam pendekatan pengurusan risiko, kita perlu ambil dua pendekatan ini. Yang pertama, tidak membimbangkan sekiranya tiada varian-varian baru yang terbentuk, iaitu variant of concern, VOC, tiada gelombang penularan jangkitan yang baru, serta tahap pematuhan disiplin kendiri yang tinggi dan cakna SOP dalam kalangan keluarga kanak-kanak tersebut. Itu tidak membimbangkan. Tetapi dari pandangan yang kedua, ianya adalah sangat membimbangkan sekiranya terdapat varian-varian baru yang lebih berbahaya daripada varian-varian yang terdahulu, ya, yang boleh mengesangi golongan muda atau kanak-kanak ini. Adanya gelombang penularan jangkitan baru, terutamanya dalam sektor pendidikan yang melibatkan kanak-kanak sekolah. Selain daripada itu, semua pihak, ya, termasuklah tahap ibu bapa dengan tahap pengetahuan disiplinnya serta kanak-kanak ini perlu meningkatkan hygiene diri. Sekiranya ini gagal, ya, memang sudah pasti ianya menjadi satu kebimbangan. Seperti mana yang saya ingin beritahu tadi, kita perlu lihat daripada dua sudut ini. Saya pulangkan kepada pendengar ataupun pengikut pemberita ataupun mana-mana ibu bapa untuk melihat kedua-dua faktor ini. Ya, Gigi. Ya. Juga Prof, adakah Prof melihat usaha untuk menggesa ibu bapa membawa anak-anak mereka untuk pergi vaksin ini ketika ini tidak memadai, tak seperti orang dewasa yang mana dahulu kalau sesiapa yang tidak vaksin tidak boleh masuk sesuatu premis misalnya, dengan gesaannya lebih tegas, tapi kepada kanak-kanak ni kita masih nampak ada kelonggaran di situ. Benar, Gigi. Kalau kita lihat, ada banyak persoalan-persoalan yang boleh kita bincangkan di sini. Persoalan yang pertama, apakah sebenarnya ibu bapa atau penjaga ini faham dan ketahui tentang vaksinasi kanak-kanak ini? Sebab ramai daripada ibu bapa ini, apabila saya buat satu tinjauan ringkas, ya, secara spontan yang saya lakukan baru-baru ini, terdapat pelbagai maklumat serta maklum balas yang agak meragukan. Sebagai contoh, kalau boleh saya kongsikan di sini, ya, masih ramai lagi ibu bapa atau penjaga yang tidak mengetahui bahawa vaksinasi kanak-kanak ini masih boleh dilakukan. Majoriti daripada mereka mengingatkan atau menyatakan bahawa vaksinasi kanak-kanak, yang dimaksudkan di sini piketnya sudah ditamatkan pada 30 Mei dan kanak-kanak tidak perlu lagi divaksin selepas itu. Ini merupakan satu maklumat yang tidak sampai kepada akar umbi, iaitu kepada masyarakat. Ada juga yang mengatakan bahawa suntikan itu masih boleh dilakukan tetapi hanya boleh dilaksanakan di klinik-klinik swasta dengan kos yang agak mahal. Jadi kalau kita boleh bayangkanlah, ibu bapa yang akan hadir ke klinik swasta membawa anak-anak, ya, mereka selepas piket ini terpaksa menanggung kos yang
tinggi. Itu gambaran mereka. Jadi sudah pasti ini akan memberikan alasan kepada mereka untuk tidak mendapatkan vaksin kepada anak-anak mereka. Dari segi risiko, mereka faham tentang risiko-risiko penularan jangkitan ini. Ya. Yang lainnya, kalau boleh saya kongsikan lagi, Gigi. Ya. Karena kekangan faktor masa ibu bapa juga mendorong sedikit sebanyak untuk membawa anak-anak mereka ke tempat pemberian vaksin. Sebab kita tahu ibu bapa yang bekerja, anak-anak yang dah bersekolah, hanya hujung minggu sahaja ada masa untuk mereka. Jadi hujung minggu ini pun sudah sibuk dipenuhi dengan urusan keluarga. Jadi ini sebenarnya faktor-faktor yang banyak mengekang daripada aktiviti vaksinasi kanak-kanak ini. Sebab itu ianya masih rendah. Saya ingin mencadangkanlah, Gigi, kalau boleh, Kementerian Kesihatan jangan aktif sahaja tetapi lebih proaktif dalam pemberian vaksin kanak-kanak ini. Ya, Prof, mungkin secara ringkasnya, apa mungkin nasihat yang Prof dapat berikan kepada ibu bapa di luar sana? Baik, dapatkan maklumat yang tepat, Kementerian Kesihatan perlu lebih proaktif, bukan sekadar aktif macam saya katakan tadi, lebih proaktif. Jadi kalau boleh, jangan tunggu ibu bapa datang ke pusat-pusat pemberian vaksin untuk membawa anak-anak mereka, tetapi pusat pemberian vaksin ini hadirlah ke sekolah untuk memberi vaksin kepada kanak-kanak ini. Ya, Baik, terima kasih Profesor Madya Dr. Syamsul Bahari Syamsuddin atas ulasan berkenaan dengan peratus kanak-kanak yang divaksin masih di bawah 50%. Baik.